السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد Muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah seperti mana biasa sentiasalah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memberikan segala nikmat dan nikmat yang terbesar yang diberikan kepada kita adalah kita berada dalam keadaan beriman dan tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Minggu ni insya-Allah saya akan sambung sikit saya akan sambung hadis yang dibaca minggu lepas Iaitulah berkenaan dengan ujub Penyakit hati Yang mana seperti mana kita kita beritahu minggu lepas Apabila Allah subhanahu wa ta'ala ingin memberikan kebaikan kepada seorang hamba itu Allah subhanahu wa ta'ala akan menampakkan kepadanya keburukan ataupun keaiban hati dirinya sendiri. Siapa yang tak nampak dia tu kurang dia akan rasa bangga diri. Dia akan menunjuk-nunjuk kepada orang dan akhirnya dia akan takabur. Tapi siapa yang rasa dan sedar dia tu kurang dia akan menjauhi daripada penyakit-penyakit hati ini. Dan berusaha sedaya upaya untuk sampai kepada redha Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu bahawa penyakit ujuk ni ada tiga sekawang. Ada berapa berapa sekawang sekarang ni? Ha? kalau penyakit zahir pun ada empat sekawang. Mula-mula kecil manis, darah tinggi, penyakit yatung, buah pinggang. Kalau masuk ada empat sekawang, kok, empat beradik, kau empat beradik. Ha, Buah pelaga, cekeh Bunga lawang Kulit kayu manis. okay, Penyakit hati ni ada Ada yang tiga sekawan iaitu layak bereka Ujub, riak dan takabur Mula-mula ujub dulu Haa yang ini kita nak jauhkan diri Kerana ia adalah perangkap yang, di, yang, yang disediakan oleh syaitan kepada kita Hadis minggu ini adalah Sabda Rasulullah SAW لا تعجب بعمل بعامل عامل حتى تروا بما يختم به بما يختم له أو أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث رواية تبروني لPADAH ABI UMAMA maksudnya jangan kamu berbangga dengan amalan seseorang Sehinggalah Kamu lihat apa kesudahannya Apa kesudahan hidupnya Rasulullah sebut ba'ujub Janganlah seorang berbangga Sehingga dia benar-benar bertemu dengan Allah Subhanahu SWT Dalam keadaan dia bawa amalan dia yang benar-benar ikhlas Kerana Allah Subhanahu SWT dan masuk syurga Allah Subhanahu SWT Barulah dia boleh rasa dia tu baik Tapi sebelum itu dia tak boleh berbangga dengan amalannya Hatta Rasulullah kata kalau kamu nak ikut orang Nak jadikan seorang antu idola, ikutan, kudua Jangan jadikan orang yang masih hidup Kerana selagi mana nadi di berdenyut Jantung berdegup Orang yang hidup ni sentiasa berperang dengan dengan syaitan, dengan hawa nafsu. Orang yang mungkin baik sekarang tak mungkin baik selama-lamanya. Mungkin ada ketikanya na'udzubillah dia akan berlaku maksiat dan dosa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah juga orang yang sekarang ini tak boleh berlaku jahat. Kemungkinan besar pada satu ketika Allah Taala berikan hidayah kepadanya. Muslimin dan muslimat sekalian, sebab-sebab penyakit ini yang kita yang saya akan sebut secara ringkasnya yang pertamanya ataupun bencana ataupun peka, penyakit ini menyebabkan yang pertamanya hilangnya kemanisan beribadah. Kerana orang yang menunjuk-nunjuk dalam ibadah ini dia hanya mengharapkan orang lain rasa takjub dengan dia orang lain rasa rasa hebat dengan dia mengangkat tinggi dia jadi tak ada lagi rasa nak benar-benar nak taatut kepada Allah Subhanahu Wa Taala benar-benar tulus kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang keduanya dia akan menjadi mangsa riak orang yang nak dirinya dikenali ni dia akan Masa ibadat tu dia akan jadi riak Menunjuk-nunjuk kepada orang, orang, orang lain Bahawa akulah yang buat begini dan begini Dan penyakit riak ni kita tak boleh rasa selesa Tak boleh rasa aku dah tak ada riak Tak boleh Aku insyaAllah terpelihara daripada riak tak boleh Sebab apa? Sebab kata Soalan tabiin dia kata aqrabun nas ila ria amanhum Orang yang paling dekat dengan penyakit ria ialah orang yang paling rasa aman dengan ria tu, paling rasa selamat daripada ria. Dia rasa tak gegih dah. Dia rasa hebat dah, tak akan mari ria punya. Dia jamin dah hati dia ni. Orang ni lah yang paling dekat sekali dengan ria. Dan akhirnya orang yang sentiasa berujub ini akan berakhir dengan sifat takabur. Dengan sifat menyombong. Yang mana orang yang sifat menyombong ini Allah Taala haramkan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Seorang ulama ad-Darani berkata Faman amata ajbahu faqad qata'a tariqun ala syaitanihi wa harramahu. Siapa yang mematikan perasaan ujub yang ada pada dirinya, dia telah memutus atau potong jalan untuk syaitan dalam hatinya sendiri. Dalam dirinya sendiri. Kita tahu dalam diri tiap kita ni ada syaitan. Sebagaimana sabda Rasulullah dia kata syaitan berada di dalam... Ber, uh, mengalir dalam badan kamu ni dengan per per peraliran darah. Mengalir dengan saluran darah kita. Ada syaitan yang menguasai badan tu. Ada syaitan yang boleh dikuasai oleh... Hatinya sendiri. Ha, oleh iman yang ada pada dirinya. Lalu seorang lagi Al-Bistami berkata sentiasalah orang itu menyangka bahawa ada orang yang lebih rendah daripada dirinya, lebih jahat daripada dirinya lalu dia akan menjadi orang yang takabur orang yang rasa dialah ada lagi orang lain yang lebih teruk daripada dia dia telah ada sifat takabur orang tawadak ni orang yang rasa dia ni teruk, ataupun dia ni rendah daripada orang lain Sehingga dia, bila dia berjumpa seorang yang ke, seorang kecil, berjumpa dengan seseorang dia akan merasakan bahawa orang itu lebih baik daripada dirinya sendiri. Kalau jumpa budak kecil, dia kata budak ni tak berdosa lagi. Dia ni banyak dosa dah. Maka ah, budak ni lebih baik daripada dia. Walaupun hakikatnya Allah tak ada tahulah. Tapi perasaan tu nak me melawan perasaan bangga diri. Nampak budak budak ni sikit lagi dosa, tak banyak dosa lagi. Setara mana sangat dosa dia aku ni 50 tahun dah mungkin buat dosa tiap-tiap hari. Jadi dengar tu datang perasaan rendah diri. Tawaduk. Bertempat dah ni jangan rendah rendah diri setiap masa, Eh? Orang pijak pada kita pula. Eh? Di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala kita merendah diri. Bila berjumpa dengan orang tua Orang yang lebih tua daripadanya Dia akan berkata pada diri dia sendiri Bahawa orang ini lebih lama beribadat daripada aku Pak tadi budak tadi Lebih kurang, lebih sikit dosa dia Jumpa orang lebih tua pula Orang ni Dia umur 60 tahun, kita umur 40 tahun 60 tahun dah dia beribadat Aku baru 40 tahun Mesti banyak lagi kelebihan dia Aku kurang daripada dia ini dia kata kepada hati Bila berjumpa dengan seorang yang alim Dia kata dia ni lebih daripada aku Dia ada ilmu Dia beramal dengan ilmu dia Dia banyak tahu Aku tak banyak tahu Tentu dia lebih baik Ini cara nak lawan hati yang ingin Rasa kagum dengan amalan dia sendiri Dan bila berjumpa dengan orang jahil Tadi jumpa dengan orang alim Memang dengar orang lain Mungkin lah ha. Sabah dia kata gitu Tapi bila jumpa dengan orang jahil pun Dia kena merendah diri Orang ni jahil Orang ni buat dosa Mungkin kerana jahil dia Tapi aku ada ilmu Buat, buat juga dosa Jadi mana yang satu Lebih teruk kedudukannya Akulah yang lebih teruk Kalau aku ada ilmu Tapi aku buat dosa juga Haa dan aku tak tahu apa akhir dia. Dan apa akhir aku? Ngelah sekali gua ni. Aku tak tahu. Walaupun sekarang dia nampak jahil tapi tak tahu kat mana ngelah dia. Eh, tu yang kita berdoa songa tu, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Ya Allah, selesaikan aku dengan penyelesaian yang baik. Dalam hidup aku ni, berilah aku mengelah. dengan penyudah yang baik Ya engkau reda ya Allah Bila berjumpa dengan orang kafir Dengan orang kafir pun dia ada sifat dia Allah subhanahu wa ta'ala dia, dia berkata ya Allah Orang ni walaupun kafir Tapi tak tahu apa yang akan terjadi Mungkin nanti dia akan beriman Dan beramal soleh Dan mati dalam keadaan iman tapi aku walaupun mungkin aku sekarang ni beriman Mungkin nanti aku akan kufur Jadi tentunya penyodohnya lebih baik daripada aku Jadi ni sifat tawadok yang ada pada diri seseorang Selagi kuat dia beribadat Selagi dekat dia dengan Allah Semakin dekat dia dengan Allah SWT Dia kena lawan perasaan dia dengan perkara-perkara ni Sehingga dia rasa mungkin sebagaimana yang Umar kata tu kalau lah seorang saja masuk neraka aku takut akulah yang masuk neraka Allah Subhanahu wa taala Ketika Umar sedang bergaul berbincang dengan sahabat-sahabatnya datang seorang budak ramai-ramai Umar Umar masa tu jadi khalifah budak ni datang lalu mereka pun nak ambillah budak tu kerana ganggu khalifah tengah bercakap Tengah bermesyuarat Lalu Umar kata biarkanlah Kerana dia masih belum ada dosa ha, Budak tu masih, masih belum ada dosa ha, Ini perkara-perkara yang, yang kita kena adalah Untuk uh, merawat, mengobat sifat Yang mungkin akan menjadi ujub atau takabur Dengan apa yang kita buat Muslimin muslimat rahimakumullah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara untuk merawat perasaan ini? Bila perasaan bangga ni datang, kadang-kadang dia mari dengan tak semena-mena spontannya mari. Kita ni ada di rumah tu molek dah nak sedekah. Tapi bila kita tubik tu mari, lengahlah mari. Tak ada orang bagi kuning Orang lain bagi hijau lah okay. ha, ke Kuning lah ni Contoh ha. Jadi mari rasa bangga Kadang-kadang dia mari dengan niat Nak beribadat dengan Allah Beretika Lalu di hadapan orang Yang mungkin masa tu masih ada di jalan Bercakap-cakap di jalan Dia kata Dah rasa aku dah. ni Ha aku juga hebat. <laughs> Aku juga yang hebat mari sejik. Ha, datang perasaan ujuk, perasaan bangga kagum. Ha. Jadi cara untuk merawat ni muslimin muslimat sekalian. Yang pertama kita kena tengok sirah salafus soleh. Golongan sahabat, tabiin, apa yang mereka buat. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia buat apa? Dia tak pernah berhenti daripada beribadat. Rasulullah dikatakan siapa bekok-bekok lutut ketika mana turun surah al-muzammil ya ayyuhal muzammil kumillaila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila sehingga Rasulullah bertahajjud nak-nak malam tiap-tiap malam tanpa henti tanpa mih kerana Rasulullah berpendapat ianya wajib Sehinggalah setahun lepas tu Diturunkan ayat terakhir baulah Rasulullah eh, Tahu bahawa Salat tahajud itu sunnah Tapi Rasulullah tetap mengamalnya Tiap-tiap hari Para sahabat membaca Al-Quran Menghabiskan Al-Quran Tiga hari sekali, tujuh hari sekali dan membaca Al-Quran dengan tertir Dengan penghayatan Menangis bila baca baca ayat-ayat yang sedih Yang menggerungkan Tersenyum bila membaca Ni'mat-ni'mat Allah SWT Di syurga Allah SWT Dalam keadaan mereka Tetap merendah diri sama mereka ha, Tawadak ha, Merendah diri ha, Di antara orang-orang Islam yang lain jadi semua kisah-kisah sahabat, kisah-kisah tabi'in ini kita kena baca untuk menyedarkan diri kita bahawa sahabat-sahabat ni walaupun orang tu dikatakan dijamin masuk syurga. Orang tu dikatakan generasi terbaik yang pernah lahir di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Walaupun dikata oleh Rasulullah sahabat ni umpama bintang-bintang di langit, mana-mana satu kamu pegang kamu akan dapat hidayah. Walaupun macam tu sahabat ini lebih laju daripada kita dalam ibadat. Dan kita yang cair dan ini sepatutnya eh, lebih lagi tapi kita lambat eh dalam perkara ini. Ar-Rafi'i in mengatakan bahawa satu langkah yang kamu ambil dengan hati kamu. Kamu merawat luangkan masa untuk merawat hati dengan istighfar, dengan zikir dengan Allah Subhanahu wa taala. Satu langkah saja kamu ambil seolah-olah kamu kalau kamu naik jarak yang jauh ke langit selangkah je kita membersihkan hati kita kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala melangkah lebih jauh ke langit Allah Subhanahu Wa Taala itu yang pertama eh jadi mana-mana tuan-puan Muslimin muslimat sekalian ada kisah-kisah para sahabat, kisah-kisah para tabi'in, tabi' tabi'in, tabi ulama-ulama yang soleh, ahli-ahli ibadah. Kita baca untuk menjadi motivasi kepada kita lah. Ha. Dalam memperbaiki diri kita. dan kita kena yakin bahawa kita ini tak cukup lagi bekalan untuk dapat syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Rawatan yang keduanya Kita mesti tengok kepada awakib Akibat perbuatan Jangan duk tengok benda depan Tengok jangka panjang Kalau dunia mungkin kita ada Di dunia mungkin kita ada wawasan ya, Rancangan Strategi planning ke apa Rancangan keuangan kan Lahir saja anak Ada dah simpanan Takaful ke SSPN ke ha, eh, Untuk 20 tahun akan datang Nak pergi haji Nyipang dah sekarang Mungkin eh, Daftar sekarang Tahun 2052 <guruh> Baru boleh pergi haji Tapi nyipang dah sekarang Umur dah 40 <guruh> 2052, 80 tahun eh, Tapi nyipang sekarang Sebab ada perancangan tapi kita kena tengok dalam akhirat ni kita tengok akibat ini. Kalau kita beramal dalam keadaan ria, dalam keadaan ujub, dalam keadaan takabur, mungkin kita hanya seronok masa tu. Kita tak fikir jangka masa panjang. Jangka masa panjang kita guana. Lalu kita kena sebut hadis yang di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan bahawa pada hari kiamat ni akan Rasulullah Allah Taala akan tanya tiga orang. Antara tiga orang yang ditanya oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala ialah seorang alim. Didatangkan seorang alim ni dengan amalan dia, dengan ilmu dia. Lalu dia kata apa yang kamu buat dengan nikmat-nikmat Lalu si alim itu berkata Ya Allah, aku mempelajari ilmu-Mu -ilmu dan aku mengajar kepada manusia. Ya Allah, aku membaca Al-Quran dan aku mengajar Al-Quran kepada manusia. Lalu Allah Subhanahu wa taala berkata, kamu bohong. Kamu mengajar ilmu untuk kamu dikata seorang ulama. Kamu mengajar Al-Quran, baca Al-Quran supaya orang kenal kamu ni qari, dan gelaran ulama dan qari telah diberikan kepada kamu di dunia maka pada hari ini tidak ada lagi bahagian pada kamu masuklah kamu ke dalam neraka lalu didatangkan seorang yang munfiq yang murah hati menyumbang ke situ dan ke sini yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala lalu menyumbang situ dan sini Lalu Allah Ta'ala membaca ni'mat senarai ni'mat-ni'mat yang diberikan kepadanya Lalu berkata, wahai hamba ku Apa yang kamu buat dengan ni'mat-ni'mat ku ini? Lalu Rubiyah berkata, Ya Allah Aku tidak ada tempat yang memerlukan sumbangan aku akan beri Keranamu Ya Allah Lalu Allah Ta'ala kata, kazabta kamu bohong Tapi kamu beri untuk kamu dianggap sebagai seorang dermawan jutawan yang mesra rakyat pemurah gelaga-gelaga itu telah kamu dapat di dunia dan hari ini tidak ada lagi nak bahagian kamu masuklah dalam mereka lalu dia datangkan orang yang ketiga yang diberikan kekuatan keberanian oleh Allah Subhanahu wa taala dibacakan nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa taala lalu Allah taala bertanya apakah yang kamu buat dengan nikmat-nikmat Lalu orang ini berkata Aku berjihad di jalanmu ya Allah Menegakkan agamamu ya Allah Untuk mendaulatkan Islam di muka bumi ini ya Allah Lalu Allah Ta'ala berkata begitu juga Bohong Sebenarnya kamu buat perkara ini Kerana kamu nak digelar seorang Mujahid atau syahid Telah digelar pada kamu di dunia dan pada hari ini tidak ada lagi bahagian untukmu Masuklah kamu ke dalam neraka Allah Tiga orang yang memang dasar Orang pandang orang yang baik Ulama Qari Orang yang pemurah Orang yang mujahid Tapi kerana penyakit hatinya Akibat di hari akhirat adalah Neraka Allah subhanahu wa ta'ala Jadi kita kena tengok akibat kita Bukan hanya Rancangan kita di dunia Tapi akibat kita di akhirat Kita kena buat sesuatu Kena tengok akibat kita di hari akhirat Berjayakah kita di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi tuan puan Kalau ada perkara ini InsyaAllah Kita tak akan tertipu dengan perasaan-perasaan Yang boleh menghilangkan Segala pahala yang kita buat Kemudian rawatan ketiga untuk penyakit-penyakit ujub dan riak ini ialah kita sentiasa melawan berusaha melawan nafsu. Kita baca ayat inna nafsa la bisu illa ma rahim rabbi. Bahawa nafsu itu sentiasa menyuruh kepada kejahatan, keburukan kecuali kecuali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kebanyakannya hawa nafsu ni menyuruh kepada perkara buruk. Jadi kalau ada datang perkara, rasa nak buat perkara-perkara yang mungkin kita tak tahu ha, akibatnya ataupun akibatnya buruk kita akan lawan serta-merta Kalau kita tahu perkara itu boleh mendatangkan perasaan riak, ujub dan takabur kita kena lawan. Walaupun pada nampak di kacamata orangnya baik benda tu. Contoh. Ubaidillah ibn Abi Ja'far berkata, jika seseorang itu bercakap di majlis, macam hamba tengah bercakap ni lah. Kalau datang perasaan ujub kepadanya, maka eloklah dia berhenti. Hmm, nak gajar kita kalau kita. Eh, dah kalau bercakap dia rasa hebat dia bercakap. Hamba ni agak mana? Orang tu rasa hebat, orang sedak dah hari ni. Eloklah ketika tu berhenti. Macam sesi forum ko soal jawab aku dia megah cakap. Orang rasa dia hebat, ah Sudah. Nak lawan. eh, nak tunjuk rasa nak lawan mujahadah. Eh. Wa in kana sakitan fa'ajabat husukut kalau dia diam je Tapi dia rasa Bangga dengan dia Orang lain Dia rendah belaka dia diam Tengok aku steady je ha. Diam pun dia berasa Hebat Orang lain dah aku cerita Orang kata Di situ sini situ sini hua, hua, hua. Aku diam ni ha. Jaga Apa tu Tata tertik Apa semua Jadi dia rasa hebat Maka ketika itu eloklah dia bercakap juga Eh lah orang Melaka Lawan belaka perkasaan yang Ujuk tu nak datang Kita sekat belaka Nak datang kopi tu ni sekat tutup itu tu Nak datang kopi tu ni tutup itu ha. Barulah nama Mujahadatul Hawa Kita berjihad melawan hawa nafsu Oleh sebab itulah Khalifah yang disebut Khulafah Al rashidin yang kelima Khulafah Al rashidin ada pak je Tapi orang, seorang ni digelar Khulafah Al rashidin kelima Kerana keadilannya Yaitulah Umar bin Abdul Aziz sentiasa berdoa A'udzubika Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi Ya Allah Aku berlindung denganmu daripada keburukan diriku sendiri okay. Kemudian yang, ke, yang keempatnya Cara nak rawat hati ini Kita kena sentiasa memikirkan kesudahan yang membimbangkan kita tidak ada seorang atas dunia ini yang boleh rasa terjamin Aku style gini memang terjamin dah Asyadu an la ilaha illallah wa asyadu an rasulullah Masuk syurga Ada boleh kata gitu ha, Ahli syurga dah ni Ha eh. Ha, tak boleh Ha Tak ada seorang pun yakin dia tu ahli neraka sebaliknya gitu juga ha eh. kafir pun kita tak boleh tuduh mu dah sebab mungkin nanti dia akan beriman ha okey jadi setiap orang tu ha mesti bimbang dengan kesudahan barulah tak berlaku perkara-perkara yang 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 merosakkan amalannya. Hadis yang kita baca awal tadi. La ta'jabu bi amali amilin hatta taraw bima yukhtamu Jangan kamu rasa ujub dengan amalan sesuatu amalan itu sehingga kamu tahu melihat bagaimana dia ni diselesaikan, ditamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam keadaan baik, betul lah. Ha kalau keadaan tak baik ha terbukti bahawa Allah Subhanahu Wa Taala memberi hidayah kepada siapa sahaja yang dikehendakinya oleh itu jangan jangan kita rasa sedap hati dengan segala amalan kita Selepas amalan kita itu Kita harus rasa takut Bimbang Sebab itulah kita lepas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh... Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sebut apa dulu Astagfirullahalazim... Minta istighfar Minta ampun dengan Allah subhanahu wa ta'ala Kalau dah daripada Allahu Akbar kepada Assalamualaikum tu Ketika itu ada kelalaian datang di hati perkara-perkara yang tak boleh eh datang perasaan nak main-main kita astagfirullahalazim dan kemudian tak cukup dengan sembahyang fardu kita tambah lagi dengan sembahyang sunat kerana sembahyang sunat ini boleh menampung kekurangan sembahyang fardu sebab itulah ada solat rawatib solat sebelum dan selepas pada waktu-waktu yang dibolehkan Kenapa? Solat-solat ini boleh menampung kekurangan Yang kita ada Orang yang tak pernah solat rawatik ini Orang tu seolah-olah dia rasa hebat dah semayang dia Itu jamin dah Tak perlu tambah dah Cukup makan Cukup masuk syurga dah dia tapi orang yang rasa diri itu kurang, ada kekurangan, dia akan sentiasa istighfar dan dia akan solat. Sunnah tambahan untuk mencukupkan pahala Fardunya sendiri Jadi itu perkara-perkara Rawatan yang keempat kita kena sentiasa Bimbang kesudahan yang tak elok Dan yang terakhirnya Kita kena ingat Untuk kita Merawat hati ini Daripada perasaan wujud ini kita harus Ingat pesan Imam Syafie Imam Syafie berpesan إذا خفت على عملك العجب فاذكر رضا من رضا من تطلب إذا خفت على عملك العجب فاذكر رضا من تطلب وفي أي نعيم ترغب ومن أي إقام ترهب Faman fakkara fi dhalika saghra indahu amalu. Ini kata-kata imam kita Imam Syafi'i. Sesiapa yang bimbang datangnya perasaan ujub pada dirinya sendiri Maka takutilah Maka ingatilah Yang pertama Redha siapa yang kamu nak keredaan siapa yang kamu pinta? Pertama. Yang kedua, ingatilah juga nikmat mana yang kamu minta. Dan yang ketiga, azab mana yang kamu takut? Sesiapa yang memikirkan tiga perkara ini, maka amalan yang dilakukannya itu dirasa sikit. Ha amalan dia yang dilakukan itu dirasakan sikit tak cukup mencukupi lalu dia kena tambah semua okay, yang pertama pesan Imam Syafi'i kita kata ingatlah reda siapa yang kamu mahu nak reda orang ke nak reda Allah kalau nak orang suka orang reda orang Sedap nampak Lah agilah Tapi manusia tu sekejap aja habis lah. Orang cerita pun mungkin Dua tiga, dua, tiga hari je lepas tu sudah Nak dapat redha manusia ke Redha tu Iman ke Redha Jemaah Kapung ke Redha pemimpin ke Atau nak dapat redha Allah Subhanahu wa ta'ala kalau nak dapat redha Allah kita kena kena pasti sah kita dengan sah Allah Subhanahu Wa Kena fikir kecilnya kita ni berbanding dengan alam ciptaan Allah Subhanahu Wa Kita buat ada di masjid ini. Dalam masjid yang besar ni kita seorang. Besar mana kita? Dalam kapur ni Besar mana dalam negeri ni Besar mana Dalam Malaysia ni Besar mana kita Nampak ke tak tapi Allah Ta'ala nampak segala-galanya Malaysia ni antara negeri yang kecil-kecil je Dalam Asia Tenggara Dalam Asia Dalam dunia ni Dunia Dunia kalau kita belajar sains tu Antara planet yang kecil je Planet apa lain tu besar lagi Lepas tu ada Langit Berlapis tujuh Lepas langit ada sidratul muntaha Lepas sidratul muntaha ada arash Yang semua tu besar-besar lebih Berkali ganda daripada langit lagi Diceritakan Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mas samawati as-sab' fi al-kursiy illa kadirahim rahim sab'a ulqiyat fi tarasin Langit yang tujuh itu dibandingkan dengan kursi bukan kursi ni kursi al kursi Allah Subhanahu wa taala. Berbanding dengan kursi langit yang tujuh berbanding dengan kursi umpama duit syiling tujuh hutan, tujuh keping dilemparkan di dalam di dalam padang. Langit langit tujuh tu umpama tujuh duit syiling kata duit syiling besar kali lima wasain. Ambil tujuh lepo. Jumpa cari dah nak sedar ni eh ha. kecilnya kita eh ha. Ibnu Mas'ud mengatakan itu langit dunia jarak pula langit dunia ni Ibnu Mas'ud mengatakan bainas sama'i dunya wallati taliha khamsu amin antara langit dunia yang kita nampak tu langit dunia tu dengan langit yang seterusnya langit lapis kedua 500 tahun perjalanan Wa bain kulli sama'in khamsumi'ati amin antara langit-langit itu 500 belaka tahun Bukah hari ni tahun Wa al-'arshu fawqa al-ma' Arasy itu di atas air Kita tak fikir benda ni benda ni alam ghaib alam alaq kita tak fikir ha. Wallahu fawqal arshi la yakhfa alaihi syai'un min a'malikum. Sedekah Allah Taala di atas arash itu tahu segala amalan kamu. Bayangkan. Kecil benar kita tu. Allah Taala di atas arah tu tahu belaka. Subhanallah. Tabarakallah. Kemudian Banding antara aras dengan kursi ni aras mal kursi fil arshi illa ka haliqatin min hadidin ulqiyat bain al dhahray min al aw Kursi dengan aras ni umpama kursi dengan aras umpama satu cincin yang dilemparkan ke dalam padang. Ah. Ha. Maknanya semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang kita kena ingat sentiasa saih kita. Kita nak takabur sangat, kita nak bangga sangat, kita nak riak sangat, saih kita buana. Tak padanlah sikit sangat kecil sangat manusia ni. Tak berharga. Nikmat yang ada pada manusia ni tak berharga Rasulullah. Khabar dalam hadis ni kalau semua Daripada Adam sehingga akhir Berkumpul satu padang dan semua minta Dan Allah Ta'ala beri apa yang diminta Beri belaka, ambil semua Tidak akan kurang Apa yang ada di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala Kecuali umpama air Yang menitik daripada jari Yang dicelup dalam air Itu saja yang kurang Jadi ni kita kena fikir Sahih kita lah dalam beribadat kerdilnya kita di hadapan Allah dan jangan kita rasa bangga Dengan ibadat kita tu Kerana orang lain banyak lagi Dan cipta Allah terlalu luah Allah Ta'ala terlalu besar Nekmat dan rahmatnya kepada kita Yang kedua Nekmat mana yang kamu nak Kalau kamu nak nekmat dunia ni Harta, gaji, tak apalah Belah lagi lah Tapi nekmat mana yang kamu nak Syurga Allah Subhanahu SWT Kita nak beli syurga Allah Dengan perkara yang sikit kita kena banyakkan perkara tu baru nak beli-beli. Kita baca bidadari syurga. Kalau semua dunia ni nikmat dunia ni untuk beli satu bulu roma bidadari, Rasulullah kata tak ada. Tak cukup. Ha. Jadi kita kena setia mahar yang banyak untuk meminang bidadari itu. Ha. Dan yang keempat, yang ketiganya Azab mana yang kamu takut? Kalau azab di dunia, azab orang lain, sesaan -se orang, orang di dunia ni saja, loh lah, kamu nak buat jahat pun, tapi azab Allah Subhanahu Wa Taala yang kita sebut sentiasa, eh, amat pedih lah, eh, tak tergambar oleh mata, telinga, hati kita menyebabkan kita rasa takut untuk buat maksiat sama ada zahir ataupun dalam hati maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di muslimin muslimat rahimakumullah, ujub ini adalah maksiat hati. Yang kita kena perangi sentiasa dengan rawatan-rawatan yang disebutkan tadi, moga-moga Allah taala menyelamatkan kita dari penyakit ini. Aku lu qauli wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الامين وعلى اله وصحبه